Everyone, nampak ke dia punya slide? Nampak? Nampak. Okay, chapter 1. So, kita subjek ni ada 5 chapter eh. Kita tengok nota. Rasanya 6. 5. 5 chapter eh. Kita kata 5 lah setakat ni eh. Okay. Chapter 1. Introduction to Instrumentation and Measurement. Mana dia punya? Sekejap, saya pasang board. Nota ni you boleh download eh. Okay, chapter 1. Outline. Kita akan cover principle of, ini kita panggil sub chapter. Ada berapa ni? 4 sub chapter. First is principle of instrumentation and measurement. Second is error in measurement. Then measurement standard. And lastly, uncertainties. Okay. Boleh? Baca je lah dulu eh. So what is the importance of instrumentation? So what is instrumentation? Siapa nak baca? Mana you punya gambar tadi? Tak nampak lah. Okay. Ada lagi masuk. Okay, welcome yang baru datang. Siapa yang baru datang? Tak nampak lah. Kenapa tak nampak dia punya... Macam mana nak tengok? File. Okay, semua tengok ah. Saya tak jumpa pula. Semua dah ada? Lagi 2 orang tak ada? Nanti dia datang lah. Okay, instrumentation is defined as the art of science of measurement and control process variables within a production or manufacturing area. Okay. Ni kat mana dia punya tukang? Okay, instrumentation serve 3 basic function. Nanti saya tengok semula ni kat mana. Pointer dekat bawah recording pointer. Cuba, you nampak lah ni, nampak mouse eh. Okay, tak apalah. So instrumentation serve 3 basic function. First, indicating. Second, recording. Third, controlling. Okay. So, indicating apa maksud dia? What is the meaning of indicating?
Amir, Amir Daniel ada. Ah, maksud dia indicating. Tak ada. Okay. Indicating ni menunjukkan. Menunjukkan nilai. Okay, record. Record lah. Menyimpan, menyimpan nilai. Control, mengawal. Okay. So, ni contoh beberapa instrumen. You kenal ke apa benda ni? Tak kenal. Tidak. Tidak. Tak kenal? Eh? Tak. So, this is a digital oscilloscope. Ini yang berkait dengan instrumentation dalam electronics. Eh? So, ini ialah digital meter. Ini ialah sejenis function generator. Okay, tak apa, nanti kita akan discuss mula dalam chapter seterusnya nanti benda-benda ni. So yang penting, you need to remember instrumentation serve three basic function. This is the three main function ataupun objective in instrumentation. To indicate, to show the value, to record ataupun to save. Save, eh? Saving or keep the value, and to control. To control other process ataupun other instrument ataupun other benda lain selepas itulah, selepas proses indicating dan recording. Next siapanya? Okay, next contoh. Ini full screen slideshow. Okay, so next is instrument versus measurement. So we have instrument, and each instrument measure different parameter. Okay, ini apa dia? This is thermometer. It measure thermometer. It measure temperature. This is stopwatch. It measure time, lapse time or start and stop time. This is ni apa ni? Siapa ni? Khabib. Usain Bolt. Usain Bolt. Okay. So this is a weighing, measuring the weight or the mass. So we have instrument and what it measure. Setiap alat mengukur parameter yang berbeza. Setiap instrumen boleh digunakan untuk mengukur parameter yang different, yang berbeza. Okay, thermometer. Ni yang biasalah, biasa kita tengok. Biasa jumpa thermometer? Biasa. Biasa. Ini dia punya description dia. A very thin glass tube filled with small amount of mercury. Rather special metal that's a liquid at the ordinary normal temperature. When mercury gets hotter, it expands. Therefore, the size increases by an amount directly related to the temperature. If the temperature increases by 20 degrees, the mercury expands and moves up to the scale by twice as much as the temperature increases in only 10 degrees. Display the scale on the glass to show the temperature. So, ini description berkenaan dengan thermometer. So, kita ada thermometer. Thermometer ni ialah sejenis kaca yang dalam ni ada sejenis liquid. Yang metal liquid. Eh. Mercury ni lah sejenis metal dalam bentuk liquid. Kalau dalam keadaan biasa, dia dalam bentuk cecair. Apabila dia panas, dia akan mengembang. So, pengembangan dia tu berkadar terus dengan, berkadar langsung eh, dengan pertambahan suhu. So, dia kata ni kalau
20 degree, dia akan menjadi lebih kembang, lebih banyak berbanding dengan 10 degree. Dan perubahan ini adalah berkadar langsung. Jadi disebabkan dia berubah secara berkadar langsung, so kita boleh gunakan dia sebagai termometer. So kita boleh letak scale bila dia kembang. Bila dia panas, dia akan mengembang dan dia akan berhenti pada suhu yang yang dicapailah, suhu yang di measure. Termometer. Ini termometer lama ni. Prof. Ya. Yeah. Yang 20 degree, 10 degree tu untuk apa? Ini contoh je lah. Oh. Contoh dia nak cakap kalau suhu 20 degree, dia akan kembang, dia akan berkembang dua kali ganda berbanding suhu 10 degree. So maksudnya perubahan perkembangan dia tu, dia punya expansion tu, expand ni, expansion ni adalah linear. Maksudnya kalau dia 10 degree, dia ada, katalah dia satu unit. Kalau dia 20 degree, dia dua kali ganda. Kalau 50 degree, lima kali ganda. Ha, dia berkadar terus dengan suhu. So, pengembangan ni boleh digunakan sebagai satu indikator untuk measure temperature. Boleh. Temperature ni mercury sajalah. Kalau metal yang lain, semua jenis metal biasanya dia apabila dia panas, dia akan berkembang kan? Macam besi, metal. Tapi dia tidak berkadar terus dengan temperature, cuma liquid mercury saja yang berkadar terus dengan suhu tadi. So, sebab tu kita ada mercury yang digunakan sebagai termometer. Yang lain tak. Okay. So, how we figure out the scale? Macam mana kita nak decide skala dia ni, skala. Macam mana dia decide? So, boleh baca. Celsius thermometer is based on the temperature of ice and boiling water. Okay, apa ni? Ni suhu berapa? Kosong darjah. Kosong dan? Kosong darjah. 100. Ice is considered as 0 degree and boiling water is consider as 100 degree. These are called two fixed point. Sorry, I telefon pula. Yalah, saya angkat. So, kita ada suhu yang tetap, kosong dan 100. So, ice temperature close to 0 degree while water boil at 100 degree. So kita ada 100 degree Celsius. 100 scale lah kan? So daripada 0 sehingga 100, kita akan ada 100 minute scale. Scale yang kecil-kecil ni. Okay, if we dip our thermometer in some ice, we can observe that the mercury level comes to a mark, the lowest point of our scale, which is will be roughly 0. Similarly, if we dip the thermometer in boiling water, we can wait for the mercury to rise up and make a mark equivalent to 100 degree. So, what we have to do then is divide the scale between these two fixed points into 100 equal steps. So, that's it. You dapat 100 degree scale. Boleh? So kita ada satu termometer ni, contoh yang diberi ni macam mana dia tanda scale ni, macam mana you nak tahu. So kita ada benda mercury dalam termometer, contohnya tak ada scale lagi, kita letak ke ice, the mercury will be kecut. Dia akan jadi kecil. So kita akan tanda dia sebagai kosong. Satu mark ni pada 0 degree. Kemudian kita masukkan dalam air panas, mercury itu akan kembang kepada satu nilai
kat situ, kita tanda dia sebagai 100. So kemudian apa yang perlu buat ialah bahagikan antara dua titik tu kepada 100 unit yang kecil. So jadilah termometer. Boleh? Teorinya macam tu lah. Boleh. Okay. Okay, semua orang dah ada lah. Welcome. Amir Daniel, Adam Afiq, Shavin. Okay. Ada soalan? Slow kalau kita ngajar macam ni. Tak ada. Tak ada soalan eh? Okay, next. Tak ada. Next. Okay. Beri seminit. Boleh tengok nota. You download ke nota? Kau tengok yang ni. Download. Ya, yeah, boleh tengok nota sekejap. Prof, subjek ni sebenarnya dia pasal apa sebenarnya, Prof? Pasal instrument lah, instrumentation. Instrument. Alat-alat yang digunakan untuk mengukur parameter. Mana ni? Sekejap. Hello. Ya. Apa? Mana cakap ada kenal ke orang ni? Haa, apa ni cakap? Cakap. Itu lah ni. Ya. Apa? Apa? Boleh. Kerja ke? Ya, aku mana macam? Sama. Ni nanti kunia dekat batu tiga. Kat Irsyad tu, ha. Besar sikit. Tengok benda pun nak buat lah. Johor ke? Sama je Johor. Ya sugi kuantan lah positif. Kalau di Pekan kan. Banyak kawan cik tahu cik alamat cik ni dekat Pekan. Okey lah di Pekan. So kita maju tu je lah. Johor. Kau dengar dia. Tak kira ni tanya lah dia.
Tapi tak tahu dia tengok alamat saya ni. Kampung mu tu tak silap aku, dia tengok ni dia incah ke alamat. Kampung mu dia tanya, mu alamat Soy kan? Soy bukan. Soy ni sama ada, ada kekil lagi Soy. Masa baru nak buat apa? Padang. Bukan ada, bukan ada nak buat je. Ya, saya ada yang dia kekeh, dia nak kesihatan. Kalau bukan, aku rasa Kak Adi yang nanti dia. Dulu, geng-geng Indah Sepunya dengan Kepada tu, Kunia yang kau tu, tapi tak tahu lah. Kunia tepung Bandar Kuantan, mungkin mana ni, mungkin-mungkin. Nanti dia tengok alamat ni kot, sebab nak daftar tu, nanti aku tanya dia. Mau nak pergi lalu ke? Mau nak pergi tak ada ujian ni? Kita tanya dia mula. Kita tanya. Dan apa yang aku tanya dia? Hello, alamak. Hello, Prof. Alamak. Oh, saya tutup kamera bukan tutup ni apa? Tak apa, Prof. Tak apa. Ada orang call. Best pula dengar. Tak apa, Prof. Kita pandai rahsia. Rahsia. Silap lah. Bahaya lah. Aku tutup mic. Ingat ke tutup mic? Aku tutup kamera je. Haru tu. Okay, next. Termometer. Ini contoh. Cuma dia nak beritahu ni ialah apa jenis instrumen dan apa parameter dia. Ha, macam tu je. Okay, boleh bagi contoh satu. You all ada apa? Dia pakai jam kan? Bagus, bro. So, jam measure masa kan? Ha, cuba bagi contoh. Instrumen dan apa yang dia measure. Multimeter. Ah, multimeter measure apa? Aduh. Masa. Measure the voltage and. Voltage and current. Ya. Voltage and current. Saya tak nampak siapa. Adam cakap ke? Susah juga macam ni. Tak nampak siapa dia. Buka kamera weh semua. Tak apa. Okay, contoh multimeter. Multimeter measure apa? Nanti kita akan belajar detail multimeter lepas ni. Lepas chapter ni. Tapi kita akan cakap bukan multimeter. Kita akan sebut voltmeter. Voltmeter measure voltmeter voltage. Ammeter measure current. Ohmmeter measure resistance. Itu yang common lah yang kita nak belajar dalam subjek ni. Yang lain? Yang lain yang biasa. Bukan elektroniknya. ID. Orang lain masuklah budak kecil tu lah. Okay, fine. Dah lah dimatikan. Oi. Zul mic. Semua. Semua tulis dekat ni, dekat. Tulis dekat chat. Senyap je. Ha. Macam ni. Pembaris. Bolehlah. Apa? Contohnya kalau dalam kereta apa dia dalam kereta? Yang meter engine. Steering. Meter.
meter, speedometer nama dia. Speedometer measure speed. Boleh? RPM, RPM meter measure. RPM, RPM tu apa? You ada kereta, you ada lesen ke? Tak ada, bawa haram. Ada. Tak ada lagi, ada lah kan, umur 18 dah boleh bawa kereta. Pressure, kalau you pergi stesen minyak, you measure, you see angin kan, nama dia? Pressure meter. Pressure meter, measure apa? Pressure lah. Kalau pressure bahasa English dia panggil pressure. Pressure meter, measure pressure, tekanan. Apa unit dia? PA. PA, apa tu? Pascal, yeah, Pascal. Satu lagi? Dia ada dua kan? Satu yang Newton. Newton meter. Itu bar kan? Newton meter per Newton per meter square kan? Ada yang masuk? Ada yang masuk ke ni? Kenapa ada yang left? Okay, lagi? Banyaklah dalam kehidupan kita ni ada banyak. Kalau kat rumah apa? Jam lagi. Dapur. Ada apa dapur? Meja apa? Kat mana dia punya ni? Meja makan. Kat rumah ada apa? Kiblat. Meja. Direction. Kompas. Kat rumah tak banyak? Tak ada sangat lah. Sekarang ni dia ada meter unify tu. Measure apa? Speed. Speed data. So macam-macam lah. Nak cerita kalau dekat stesen minyak, you ada apa lagi? Minyak tu kan yang you measure tu. Tu dia measure flow. Berapa liter per second. Ataupun berapa liter minyak dah masuk yang ditulis dekat mesin tu kan, masa isi minyak tu. So subjek ni akan tengok instrumentation yang berkait dengan electronics. Okay. Electronic dan industri tadi kan, you tengok tadi dia punya definition. Instrumentation is defined as the art of science of measurement and control process variable within a production and manufacturing area. So kita akan fokus kepada bidang ni sajalah, production and manufacturing. Yang lain tu dia kita tak cover semualah. Okay, boleh. Mana tadi? So untuk setiap instrumen kita nak tahu apa nama instrumen, apa parameter dia, what is the parameter measured by that instrument, and how the physical variable being investigated, ataupun macam mana proses itu boleh berlaku, macam mana kaitan yang menyebabkan fizikal yang terlibat, perubahan fizikal yang terlibat yang menyebabkan kita boleh measure sesuatu parameter. Ini contohlah termometer, temperature, fizikal dia ialah expansion of mercury. Okay. So three basic function of instrument: indicating, recording,
controlling. So ni dia akan berkait dengan industrial process. Basically sebab apa industrial process ah? Sebab you punya diploma basically ialah instrumentation, industrial instrumentation kan? You punya diploma apa? Ha. Kursus you apa? Kursus diploma apa? Elektrik. Ha, elektronik eh? Elektrik industri. Ha, elektronik industri kan? Ha, sama je. Sama. Ha. So ada industri kat situ kan? Ya, bro. Sebab tu kita belajar ni instrumentation dalam industri, industrial process. Okay. So yang ni you kena ingat, indicating, recording, controlling. Boleh ingat ni? Okay. General concept of instrumentation. Baca lah. Siapa? Tolong baca. Ni tolong baca seorang. Siapa tadi? Adam lah Adam. Baca awal-awal, man. Baca lah satu titik tu. Lepas tu awak pass kat orang lain pula. Baca dua titik. Oh. Alright. Design on the basis of existing knowledge about a physical process of or from the structure understanding of the process. Second, ideas conceived about an instrument translate into hardware or software that can perform well within the expected specification and standard, so they can easily be accepted with confidence by end users. Faham tak tu? Tak berapa sangat. Okay, tak apa. Baca dulu lah. Awak suruh siapa baca? Saya suruh Sherwin. Sherwin. Design requires many multidisciplinary activities. Parameters must be considered in the design and flexibility of use, maintenance requirements, lower production costs, lead time to the product, and positioning strategy in the marketplace with respect to the competitors. Apa benda tu? Okay, design of the basic of this knowledge about a physical process or from structured understanding of the process. So you ada process dalam industri tadi, kita ada physical, ya, physical process. So daripada process tu kita nak tahu apa dia instrument, apa dia instrument yang boleh measure physical process tu. Okay, instrument tu sama ada hardware ataupun software yang boleh measure dan control lah, perform within the expected specification. So maksudnya kita dah ada, contohnya temperature lah yang paling senang. Dalam industri, ada banyak industri. Cuba bagi contoh satu industri yang you tahu dekat daerah ke kawasan you all. Industri apa? Kalau dekat Kuantan ni kita ada oil and gas lah, dekat Gebeng. Kan? Pernah dengar? Gebeng pernah dengar? Gebeng? Tak. Petronas pernah dengar? Petronas? Pernah dengar. Pernah dengar. Kalau dekat Gebeng, dekat Kuantan ni kita ada banyaklah industri yang berasaskan bahan-bahan petroleum tu. Kita ada BASF, kita ada Kaneka, kita ada macam-macam lah. Caltex. Kilang tu kan, kita ada Linas. Bukan sesi minyak ni, yang kilang tu. So dalam kilang ni dia ada proses, contohnya menghasilkan minyak kan. Menghasilkan minyak, kita ada proses pemanasan berperingkat dia panggil. Penyulingan berperingkat, pernah dengar? So ada melibatkan suhu kat situ. So dalam, untuk buat kilang yang melibatkan suhu, kita ada, kita kena tahulah apa instrument yang diperlukan, apa dia hardware dan
software. So dalam proses design require many multidisciplinary activities. Apa maksud dia ni? Multidisciplinary ni maksudnya melibatkan pelbagai background, bidang disiplin. Contohnya you all sekarang ni dalam bidang kejuruteraan elektronik. Kan? So you ada kawan dekat kejuruteraan kimia. You ada kawan dekat kejuruteraan mekanikal. You ada orang safety, OSH. Occupational Health and Safety, OSH. Dan macam-macam lah. You ada kalau nak bina bangunan, kita ada civil, kejuruteraan awam. So and so on and so forth. So saya tak boleh bilang semua lah. So design require many multidisciplinary activities. Maksud dia lah. So parameter must be considered in the design. Parameter must be considered in the design and production of instrument. Ini yang penting. Kalau boleh, you boleh listkan satu-satu ni. Simplicity, apa dia? Apa maksud dia? Simplicity maksud dia simple, senang, mudah. Okay, appearance, rupa dia, rupa. Cantik, menarik. Ease and flexibility of use. Senang dan mudah untuk digunakan. Maintenance requirement. Maintenance requirement means dia memerlukan maintenance yang simple ataupun yang murah, yang senang untuk maintain. Low cost. Lower production cost. Lower production cost ni maksudnya murah. Lead time to the product. And positioning strategy. The marketplace with respect to the competitor. Ini berkenaan dengan lead time to the product. Maksudnya boleh dihasilkan dengan cepat. Okay. Dan competitive. Boleh bersaing dengan produk-produk yang setara dengannya. Yang setaraf dengannya dalam market. Okay. So ini ialah basically apa yang kita nak lah, benda yang kita nak buat tu, instrumen ni simple, cantik, senang digunakan, mudah untuk maintain, murah. Kan? So ini basically apa yang kita nak lah. Tapi bukan semua benda ni ada pada sesuatu instrumen. Kadang benda tu simple tapi mahal. Kadang dia cantik tapi susah nak digunakan. Ha, macam tu. Okay, ni general concept. Apalah. Okay, ni basic step for the design and marketing of an instrument. Ni baca je lah eh. Market research, alternative product, select product, design, prototype and test, production, marketing and supply, support and maintenance. Apa dia yang faham ni? Apa dia ni? Ini ialah proses flow, kita panggil benda ni, kita panggil flow chart. Pernah dengar flow chart? Tak pernah. Ini kan jenis carta kan, kalau you nak buat projek, nanti you bila you tahun akhir, you akan terlibat dengan projek, kita panggil dia apa eh, final year project untuk diploma ni, PSAD. Projek sem akhir diploma. Final project. Macam kalau degree kita ada PSM ataupun final year project. Diploma kita panggil final year project juga tapi final sem project. Okay. Cara you nak bangunkan sesuatu project, you kena ada flow chart. Ni flow dia. Apa, pertama apa, kedua apa, ketiga apa. Inilah. Ini ialah steps for the design and marketing of an instrument. Contoh, kalau you nak buat satu instrument, termometer contohnya, you kena buat kajian, market research, apa alternatif yang dah ada dalam market untuk benda tu.
kemudian kena select apa dia, hak dia punya apa benda ni, raw material. Lepas tu kena design, prototype and test. Lepas tu production. Kemudian kita akan ada marketing untuk jual lah. Bila dah jual, kita ada support and maintenance. Ini ialah steps untuk design and marketing of an instrument. Boleh bagi contoh satu instrument dalam market? Yang you tahu. Yang baru-baru ni apa benda? Amirul Hakim, apa khabar? Ada tak ni? Semua orang dalam kelas ke apa? Ada. Sekarang ni, ada siapa main basikal? Tak ada. Ada rider, tak ada. Irfan sir. Ya. Irfan sir. Kalau you naik basikal, biasanya you akan ada lesen. Basikal mana pakai lesen? You akan ada topi. Meter, Brighton ataupun Garmin. Apa tu? Meter, speed. Kalau you naik basikal, biasanya you akan ada account Strava yang akan track you punya performance. Contoh kalau naik basikal, you pernah naik basikal kan? Tak ada basikal. Pernah. Apa yang you tahu? Kalau you nak naik basikal, bila you katalah you mengayuh basikal dari rumah pergi satu tempat, balik kan? Okay, jarak ni distance. Okay, lagi? Saya cakap dalam bahasa Inggeris. Apa lagi? Berapa jauh you pusing kan? Satu lagi. Speed. Velocity. Speed, bukan velocity. Bolehlah velocity. Speed, average speed, kita ada maximum speed. Acceleration. Paling cepat, berapa laju you kayuh kan? You nak tahu kan? Kemudian kita ada apa lagi? You pernah tengok peta, you pernah tengok account Strava? Tak tengok eh? Tak. Yang GPS tu, GPS yang you laluan you ikut mana tu? Macam Google Map. GPS, pernah? Pernah. So benda tu macam apa yang you measure, you guna apa measure benda tu? Jarak berjalan. Apa? Masa you kayuh tu, you kena ada apa? Apa alat dia, instrumen dia? Pedal. Apa? Kayuh. Meter. Masa you naik basikal tu, bila you balik nanti, you akan ada rekod, dia akan tulis dekat, dia akan update lah speed you berapa jauh perjalanan tu maksimum speed, berapa heart rate. Guna handphone. Okay, handphone ni terlalu advance jawapan dia. Guna jam. Jam tu dia ada apa? GPS kan? Ya, smartwatch tu ke? Ya. Smartwatch. Sekarang ni ada Garmin, ada Amazfit, ada apa benda lagi lah. Jam tu. Yang biasa Amazfit lah. Amazfit ataupun Garmin. Okay, contoh. Benda ni baru lagi kan? Benda ni dalam setahun dua ni baru. Benda ni banyak murah. So ni contoh, basic step for the design and marketing of an instrument. So instrument yang baru yang kita bincang tadi ialah jam. Okay, jam
jump spot. Bila you nak lari, you akan on. West biking. Nak lari ataupun nak naik basikal, you akan on jump tu. Dia akan measure semua. Speed, nanti jarak, nanti heart rate, GPS. Okay. So dalam kes ni, dulu sebelum jam ni ada dekat kita, sebelum kita, kita dapat beli ataupun jam ni dijual, ini proses dia. Inilah proses dia yang dibuat oleh company tu. Market research, alternative product, select product apa dia punya, apa komponen dia dalam jam tu, nak letak apa, sensor apa dekat jam tu, lepas tu design macam mana, persegi ke, square ke, band tu, macam-macam lah. Okay, production, marketing. Kita ada marketing. Marketing ni macam macam you beli kat Lazada lah ataupun Shopee kan. Dan bila benda tu dijual, dia ada support and maintenance. Kalau rosak macam mana? Boleh? Boleh faham ah? Ni apa ni? Apa benda-benda ni? Cerita dia apa? Boleh? Okay. So dekat UMP pun kita ada ada research dan kita ada buat instrumen. Contohnya dekat fakulti kita, kita ada Enos nama dia. Enos. Nanti you all tolong search apa dia Enos. Nama dia Unphone rasanya. E-Unphone. jadi UMP, salah seorang pensyarah di Fakulti Kejuruteraan Elektrik, ada menghasilkan instrumen ni. Hasil daripada research, untuk dia ada buat market research, apa dia punya alternative products, apa dia punya proses dia untuk menghasilkan design, prototype and test ni, production and marketing and maintenance. So flow ni ada, ada terlibat dalam menghasilkan instrumen. So basically apa-apa instrumen pun dia akan melalui proses ni. Boleh? So nanti jangan tanya saya apa benda ni, basic step. Ini cerita secara umum untuk kita menghasilkan sesuatu jenis instrumen. Okay. Types of instrument from user's point of view. Ni kalau dari segi user, pengguna, apa yang, apa ciri-ciri instrumen yang bagus pada pandangan user. Okay, siapa nak baca pula? Eh, kelas kita siapa buku apa eh? 12. 12. 12. Ni makan tengah hari buku apa? Satu hingga dua. Ada orang kena, ada orang kena masak nasi ke? Oh, ada kena masak nasi. Orang Selangor tak boleh, tak boleh keluar rumah ni kan? Tak boleh? Boleh je. Boleh je? Borang. Oh, dua orang. Saya nak berus saya. Oh, boleh. Kawasan saya boleh je. Kawasan. Yeah. Oh, oh dia tak tak strict sangat. Ikak, ada ada yang tak ada roblox. Macam Vin, Vin tak tahulah kawasan di sana. Kawasan saya ada je roblox. Very. Ya. Yeah. Okay, okay. Saya ingat, saya lupa. Saya ingatkan macam dulu, bulan 3 dulu. Tak boleh keluar. Okay lah, kau boleh keluar. Okay. Okay, baca. Zul Zakiri, baca sikit tengok. Portable. On board power source and can be used in different place. Non-portable, unlimited power from the power outlet, the main and extensively used in a laboratory and industrial environment. Operate in relatively unchanging environments having steady temperature, humidity and so on. Fixed part of a system such as dashboards of vehicles, cockpits,
of airplanes, machinery in industry, buildings, and power station. Excellent, excellent. Ni contoh dia. Cuba cerita sikit apa benda ni. Portable apa? Portable boleh ni. Boleh ni. Boleh angkat lah pergi mana-mana. Semua ada dalam tu. So power dia biasa pakai bateri lah. Okay, non-portable. Tak boleh alih. So biasanya dia berkait dengan power dia. Dia kena sambung wire. Wire kena cucuk dekat dinding. So benda-benda macam ni biasanya digunakan dalam lab ataupun industri. Okay, dan dia tempat dia digunakan tu tidak berubah lah. Unchanging. So maknanya keadaan dia sama je lah. Dia environment yang digunakan instrument tu steady. Sama saja. Maknanya temperature, humidity and so on. Okay. Fix ialah dia tetap. Contohnya dashboard, kokpit kapal terbang, mesin dalam industri dan sebagainya. Ha, ni contoh dia lah. Portable macam ni. Ni apa ni? Multimeter eh. Multimeter. So multimeter ni contohnya portable lah macam ni. Kalau dekat lab dia panggil apa tadi? Non-portable. Ataupun stationary lah kita panggil stationary. Dia tetap. Maksudnya dia duduk atas meja ni je, multimeter. Kemudian ini ialah contoh. Tak adalah multimeter, contoh multimeter yang fix, tak adalah. So yang ni ialah contoh benda lain, iaitu speedometer yang ada dalam kereta. Maknanya benda tu memang ada sekali dengan kereta. Dia fix. So itu ialah types of instrument. Boleh lagi? Okay, kita tengok pula. Types of instrument. Analog. Sebelum dia ada yang digital, ini ialah digital. Portable, voltmeter, digital kan, nombor macam ni kan. So sebelum ada digital, kita ada analog. Apa maksud analog? Dia ada yang jarum-jarum tu, bila kita measure dia akan. Analog ni maksudnya jarum eh. Dia ada scale tadi, scale macam thermometer tadi. Yang kita bincang tadi, thermometer tu, thermometer mercury, you masuk, letak dalam air sejuk, letak dalam air panas, nanti you akan ada dua point tu, nanti you akan buat dot-dot-dot kecil-kecil kan. So scale tu, dia ada scale tu. Scale tu, kalau dalam kes ni, kita ada jarum. So dalam tu, ni semua ada jarum kan, ni ada jarum, ada jarum, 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 jarum. Dan dia ada scale. Ini scale. Ini scale. Ini scale. Ini scale. Ini scale. Nampak tak? Cuba tengok scale tu. Ini kita ada kaitan dengan chapter seterusnya. Types of instrument analog. Cuba baca. Siapa nak baca? Siapa nak baca? Zuzakirin. Ha. Amirul Hakim. Ada? Amirul Hakim ada? Mirul. Masak nasi ke? Mirul. Ada appointment. Wah ada ID. Amirul tak ada? Kita ilik lah. Muzamil, tak dengar nama, tak dengar lagi Muzamil. Saya tu. Dah cek. Cepat cek dulu. Semua Dah cek. Type of instruments analog.
Number one, measure, transmit, displays and store data in analog form. Second, generate continuous current and voltage waveforms in response to physical variation, continuous signals. Third, the signals are processed by using analog electronics. Signal transmission between the instruments and other devices is also analog form. Okay. Sekarang ni dia ulang-ulang perkataan analog. Apa kait, apa beza analog dengan digital? Ini apa ni? Jam. Analog pakai jarum. Digital dia pakai jarum. Macam ada display nombor saja. Ha. Ah, macam tu. So analog bentuk jarum. Kalau ni ada banyak jenis kan? Ni ni ialah jam. Jam digital macam mana? A nombor je kan? Kat tangan you all lah. Ini apa ni? Timbang kira busuk. Kira second. Timbang. Ini ialah M. Emitter. Kira second. Ini emitter, bukan ke, emitter, current, current meter, ampere. Ini? Emitter. Tadi yang multimeter tadi, yang multimeter tu. Multimeter, measure, satu voltmeter, satu ammeter, satu ohmmeter. Multimeter kan? Yang ni measure arus. Nah, ini ialah, ni pun sama measure arus tapi unit dia micro, micro amp. Kalau tengok yang ni kenapa ada 0 hingga 20? Yang ni ada 0 hingga 20, sorry, 0 hingga 40 ke kanan, 0 hingga 40 ke kiri. Macam mana ni? Ha, siapa tahu kenapa dia macam ni? Sebab ada charge negatif. Charge negatif. Charge. Ini ialah, ini satu je kan, kosong hingga dua kan? Satu arah aja. Yang ni dua arah, kenapa? Arah menalik. Yes, menalik. Tapi boleh ke measure, berapa, macam mana dia nak measure ni sebenarnya? Nanti dia akan pusing-pusing, sini, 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 sini. Menalik kan? Dia akan pergi sini, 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 sini. Apalah. Bolehlah tu. Boleh guna dua polariti eh. Maksudnya dia, dia kita ubah polariti pun dia boleh measure kedua-dua arah. Kalau sini positif, sini negatif lah. Okay. Yang ni ialah? Speedometer. Ni speedometer lah, you tahulah kan. Speedometer. Kenapa ada dua tu? Satu biru, satu hitam. Apa beza dia? Yang hitam tu kilometer per jam. Yang merah tu RPM. RPM batu. Apa dia? Yang hitam apa? Kilometer per hour. Yang yang hitam. Tengok tu dia tulis unit tu. Per batu. So, mass per hour. Yang hitam ke yang merah? Yang hitam MPH. Yang merah kilometer per hour. Kan tengoklah tu. So yang mana lagi, yang mana lagi laju sebenarnya? MPH. Eh? Sama je. Ya, sama je, laju sama je kan, nombor dia lain. Yang mana lagi laju. Ha. Kalau tengok tu apa 100 yang hitam sama dengan berapa? Yang merah. 160. Ha. Itu ialah unit conversion. Satu kilometer, satu batu, satu mile sama dengan satu point dua, eh, 1.6 lah kan. 100, 160 kan. Kurang lah 1.6 kilometer. So kalau you bawa 100 mph sama dengan 160 kilometer per hour. Tak laju, tak laju. Laju lah tu. Okay, so itu maksudnya ada yang hitam, ada yang merah ni.
Okay, nanti kita akan tengoklah apa unit conversion tu. You biasa buat conversion tak? Tak. Tak biasa buat conversion lah. Cuba tanya, cuba bagi satu contoh. Contoh yang biasa you mungkin belajar ialah temperature. Temperature ada beberapa unit. Contohnya, temperature unit dia apa? Celsius. Degree Celsius. Okay, degree Celsius satu. Yang kedua, Fahrenheit. Itu lain-lain tu. Lagi? Kelvin. Kelvin, ha. Kan, dari tiga. So, dia ada proses untuk convert tu. Convert, conversion. Ya. Ha, itu conversion. Contoh lain ialah panjang. Panjang kita ada, tadilah. M. MM, CM, meter. Kilometer kan. Ha, kita ada satu lagi. Inci, kaki. Apa benda lagi lepas tu? Galen. Sekejap, panjang, panjang. Inci, kaki, feet. Kilometer. Ha. Mile lah, mile. Ah, ya. Kalau panjang, kalau lagi apa benda lagi? Luas, luas. Luas kita ada eka dan hektar. Hektar kan? Ha. Tadi kita ada, tadi kita pernah cakap pressure tadi kan? Pressure kita ada apa dia tadi? PA. Bar. PA kan? Pressure atmosphere, PA. Lagi? Kita ada bar. Ha. Lagi apa dia lagi yang ada banyak unit? Masa. Masa ada unit lain. Tak ada kan? Masa satu je. Saat, minit, jam. Ada unit lain ke? Tak ada kan? Ada sepelaung. Apa? Sebatang rokok. Sepenanak nasi. Itulah kita tak pakai tu. Tak apalah, nanti kita akan tengok benda tu. Kita basically kita ada sistem metrik dan bukan metrik. Unit ni. Ini. Okay, Prof. Okay, masa dah nak habis ni. Okay lah. Ada apa-apa soalan? Ada. Tak ada, ya? Okay. Rasanya cukup lah dulu kot. 14 page je, satu jam. Oh, parok lagu ni. Ada apa-apa soalan? Kelas kita mungkin saya akan cakap pakai slide saja, mungkin juga bukan macam ni selalu. You akan tengok video saja. Boleh? Boleh. Yang kalau macam ni lambat habis ni. Biasa dalam kelas macam ni lah. Tapi penat lah. Nanti kita akan buat kelas yang cepat ni sebab kelas pertama, jadinya kita saja je lah. Ada, you ada apa-apa soalan ke? Kita ada masa 4 minit lagi. Homework belum. Homework, you baca sajalah. Baca yang nota tu. Chapter 1 tu baca. Baca tengok-tengok. Buka dan tengok. Bila, Prof? Quiz nanti saya akan buat. Minggu berapa? Minggu 3? Minggu depan. Quiz mungkin habis chapter 1, ada satu quiz lah. Okay. Tengok pada gaya ni lambat lagi habis chapter 1 ni. Kalau kita tengok pada masa, dalam masa seminggu, dua minggu atau tiga minggu lah. Tak apa, jangan bimbang. Assessment, ada soalan lah kan? Assessment jangan bimbang, itu tak apa. Nanti saya bantu, nanti saya bantu. Okay, bro. Thank you. Tak ada hal tu. Okay, so rasa kat sini dululah. Nanti yang ni kita akan masuk kelas semula lah macam mana. Prof. Ya. Yeah. Gambar yang kena selfie tu nak hantar sebelum bila? Hantarlah nanti. Okay. Ha? Paling lambat bila? Tak adalah, you selfie sajalah. Apa nak makan masa pula. You duduk tepi dinding. Nak kena pergi salon je. Ah,
Tak ada bukan nak letak apa pun. Bukan nak masuk apa? Bukan nak masuk majalah. Dewi remaja. Saya nak tengok ibu macam mana sekarang. Tak apalah, kita je. You nak? Ya, yeah, prof. Kelas kita tak ada awek kan? Tiada. Ada bapak. Ah, tak apalah. Okay, hantar. Nanti kita suruh ambil gambar lagi. Okay, bro. Okay, tak ada malu, tak ada apa. Tak payah sikat-sikat sangat. Siapa yang nak pergi selun pula. Selun PKP bahaya. Nanti kan ada COVID pula kan. Tak pasal-pasal. Okay, so that's all for today. Saya akan inform kalau ada kelas lagi. Okay, bro. Okay, thank you. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you very much for your attention. Goodbye. Okay, stop record, eh? Okay. Aduh, kat mana ni? Thank you.